rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kita akan taufik dan hidayahnya dan telah mengizinkan kita berada dalam rumahnya. Jangan kita lupa kita berniat i'tikaf, nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku berniat i'tikaf dalam masjid ini kerana Allah Taala. Ya, saudara rahimahullah, kembali kita dalam pelajaran kita Sirah Salihin juzuk yang kedua, di mana kita telah sampai di muka 484. Kita sedang membicarakan daripada akhlak-akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita telah membicarakan bagaimanakah keberanian Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia seorang rasul, tetapi dialah yang dihadapan kalau dalam medan peperangan. Dan demikianlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak segentar atau takut kepada musuhnya. Demikianlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sifatnya yang ikhlas dan juga dengan sifatnya yang budiman, walaupun orang yang melakukan kesalahan kepadanya, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berkasar kepadanya. Bahkan Nabi tidak pernah persoalkan kalau orang itu buat tersilap, kenapa kau tidak buat begini, kenapa kau buat macam tu. Tak ada baginda mempersoalkan. Begitulah akhlak mulia baginda Nabi besar kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan semua itu menjadi petunjuk dan menjadi amalan kita pada hari-hari yang kita alami. Ya Rabbal Alamin. Ya, pada malam ini menyambung kita pada kata-kata tuan pengarang kita Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darain amin. Fasal ini mengenai tawaduk atau sikap rendah diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sifat tawaduk Nabi rendah diri. Kana sallallahu alaihi wasallam asyadun nasi tawadu'an fi ulwi maqsidih. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang amat merendah diri di sebalik kedudukan dan martabatnya yang tinggi. Masya Allah, semua kita tahu baginda punya martabat sangat tinggi. Bahkan kita sendiri pun tak begitu mengetahui. Kita puji, kita sanjung Nabi semacam mana sekalipun, kita belum sampai kepada sebenar-benarnya ketinggian darjat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah berkata Al-Imam Busairi dalam kitab Burdahnya, kamu pujilah akan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa saja kamu nak puji, sesungguhnya kamu belum sampai kepada martabat pujian yang sebenarnya. Begitulah ni tuan-tuan dan puan-puan rahimahullah. Walaupun begitu tinggi darjat baginda, tetapi Masya Allah, sungguh tawaduk, rendah diri, tak ada sombong, tak ada megah sedikit pun akan kelebihan yang ada pada dirinya. Jadi demikianlah kita sepatutnya. Walaupun Allah Ta'ala beri kita rezeki yang lebih dari yang lain, Allah beri kita kepandaian yang lebih dari yang lain dan sebagainya, janganlah semua perkara tersebut menjadikan kita sombong, megah atau memandang rendah kepada orang yang lain. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ra'aitu yarmi jamra ala naqatin syahda. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, aku telah melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melontar jamrah sewaktu menunaikan ibadah haji dengan menengah untanya Syahbah, tanpa siapa yang memukul supaya mengorak jalan, tanpa menolak orang dan menyuruh ke tepi. Kita ni kalau ada pembesar datang, semua orang tepi. Yang mana tak mau pergi kena pukul. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada siapa yang disuruh tepi, tak ada siapa yang ditolaknya. Bahkan kalau ada orang yang nak menolak orang supaya membicarakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pun Nabi tidak meredainya. Mana biarkanlah, biasalah aku ni hamba Allah, tak ada apa nak dijadikan sanjungan pada tulang supaya dilorongkan perjalanan itu, tak payahlah. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kata macam saja orang biasa, tapi dialah penghulu sekalian manusia. Wa kana yarkabul himara muqifan alaihi. Kadang-kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam menunggang keldai dengan meletakkan alas kayu
sebagai tempat duduk agar dapat dibonceng orang di belakangnya. Supaya dapat dibonceng, ditumpangkan orang. Walaupun bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kerja yang dia naik, boleh Nabi seorang saja, tak payahlah orang lain naik. Selesa lah sikit kalau Nabi seorang. Kalau ada dua orang dah sikit, Nabi pun kurang selesa. Tapi tidak, Nabi dah siap-siapkan lah. Letakkan kain itu mana tempat alas lah. Jadi supaya Nabi SAW boleh duduk, dan boleh pula ada orang lain yang boleh diboncengkan atau boleh menumpak atasnya. Jadi itulah dia untuk menunjukkan bagaimana sifat Nabi tawaduk, ringan, tak susah-susah payah. Ini pun satu juga kalau kita dalam perjalanan ke masjid, nampak ada orang yang berkopiah memang nak pergi ke masjid yang memang sesama tempat kita tuju, sesalah kita berhenti sebentar nak ke masjid, boleh naik samalah. Itulah umpamanya, bahawa jangan kita rasa kehebatan dengan kenderaan kita, kemampuan kita, tapi kita gunakan juga manfaatnya kepada saudara-saudara Islam yang lain. Dan lagi, wa kana ya'udul maridha wa yatba'ul janazah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi orang sakit, mengunjungi jenazah orang mati, memperkenankan jemputan hamba orang, kadang-kadang membaiki kasut yang putus dan menampal pakaian yang koyak. Subhanallah ya. Ini kita lihat sungguh-sungguh rendah diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kalau kita orang yang biasa yang kita kenal, kita baru ziarah dia. Dia sakit baru ziarah. Kalau dia orang yang biasa kita kenal, yang rapat dengan kita, kalau dia meninggal, baru kita hujung ke kubur. Kalau orang yang tak kita kenal, tak apalah. Orang lain pun ada. Aku sibuk. Itulah kita sampai Nabi subhanallah. Dia go sampai ke bawah sekali. Siapa saja yang sahabat sakit kalau meninggal, bagi dia lah bersama-sama dengan mereka. Lainlah kalau bagi dia pun sibuk sangat dengan urusan negara. Tapi inilah menunjukkan kepada kita sesuatunya. Bahkan kasut pun Nabi jahit sendiri. Kita maaf sesuatunya, kasut pun bukan kata jahit. Nak lap kasut pun suruh cleaning lah. Suruh pula kita punya mate kita bersihkan. Kita sendiri pun malas. Tuan-tuan ya. Inilah kelemahan kita tuan-tuan. Baginda sallallahu alaihi wasallam membuat kerja di rumah, membantu ahli keluarganya, memenuhi keperluan mereka. Membantu di rumah. Macam mana bantu di rumah? Kalau perlu sapu, kalau perlu dia ke dapur membasuh pinggan, kalau perlu dia angkatkan nasi, menghidangkan, apa sajalah kerja orang rumah kita tu. Ini cuba kita tanya diri kita, pernah tak dah kita pergi ke dapur nak basuh pinggan? Adalah dulu Ustaz, dulu berapa? Sebulan dulu ke, 2 bulan dulu ke, setahun dulu ke, atau dah 3-4 tahun? Maaf tuan-tuan ya. Ini sebenarnya kenapa Nabi buat demikian? Dia ada rahsia tuan-tuan. Rahsia dia membuang sifat sombong dan takabur. Dia buang ego tu. Kita ni kenapa tak mau angkat benda macam tu? Kenapa tak mau angkat pinggan? Kenapa tak mau pergi basuh? Aku lelaki. Kita dia orang perempuan. Apa? Jadi sifat ego tu tuan-tuan. Maaf. Kita zikir, kita sembahyang, kita belajar, tapi sifat ego tak hilang. Tak jadi. Jadi sebab tu Nabi SAW paksa buat kerja rumah. Apa yang isteri buat, kalau memanglah isteri pun tak larang, ataupun Nabi pun ada kekosongan, Nabi bantu. Kerja sama. Itu namanya kerja sama. Maknanya sama-sama rumah tangganya dibina. Para sahabat tidak bangun berdiri menghormati baginda sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan di depan mereka, kerana mereka tahu baginda sallallahu alaihi wasallam tidak suka dibuat kedemikian. Kadang-kadang apabila lalu di depan kumpulan kanak-kanak, baginda sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau berjalan, orang-orang sahabat ini biasanya berdiri. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam salam. Aku biasa saja, hamba Allah biasa. Itu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan. Tetapi sahabat-sahabat ini suka berdiri kerana memberi penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi masa baginda datang ke dalam majlis,
mereka pun bangun. Tapi kalau Nabi berjalan di tepi-tepi jalan, mereka nak bangun tapi Nabi melarangnya. Ini tuan-tuan dan puan ada dua perkara. Pertama, sikap Nabi SAW tak mau merasa besar diri. Bahkan Nabi suruh sahabat duduklah, tak payah kamu bangun untuk menghormati aku ni orang biasa saja. Tetapi para sahabat bukanlah menyanjung Nabi itu sebagai nak membesar mempertuhankan Nabi, tidak, tetapi sebagai memberikan penghormatan. Nabi berdiri kepada sahabat berdiri kepada Nabi SAW. Dalam adab murid dengan guru pun ada menyebutkan apabila datang guru maka murid itu bangun sebagai untuk beri penghormatan kepada guru. Tetapi di sini bukanlah guru itu pula yang memintanya berbuat demikian. Bahkan guru pun bersifat rendah diri, tak perlulah kamu berdiri. Ini terserah. Dalam perkara ini kedua-duanya harus dengan niatnya betul. Jangan ada niat yang salah. Kalau guru itu memegang ataupun murid itu nak menganggurkan guru itu lebih daripada sepatutnya, itu pun menyalahi. Wa utiya Rasulullah SAW birrajulin fa'ar'ada. Pada suatu ketika dibawakan kepada Rasulullah SAW seorang lelaki yang kelihatan menggelentar kerana melihatkan kehebatan Nabi SAW. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepadanya, bertenanglah, aku bukan seorang raja, aku adalah anak seorang wanita kaum Quraisy yang memakan dendeng atau daging kering. Jadi jelas, Nabi siapa pun duduk depan Nabi dah rasa gerut kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun kalau ada zaman itu mungkin kita pun rasa macam tak kena. Itu kehebatan Nabi SAW. Apakah tidak? Dialah manusia yang paling agung sekali dari semua makhluk ciptaan Allah Taala. Tapi Nabi orangnya gentleman. Tak payahlah takut. Aku ni biasa je. Anak orang perempuan Quraisy bukan raja. Aku biasa saja. Nampak tuan-tuan? Macam aku makan daging. Maaf tuan-tuan dan puan, baik dia raja ke, dia sultan ke, dia menteri ke, dia presiden, sama dia pun manusia macam kita. Kalau potong dia punya kulit, dia pun keluar darah. Kalau kira buka tengok darahnya merah, sama je. Tak ada darah warna kuning, tak ada darah warna hijau. Lainlah kalau dia alien ke apa, kepada outer space tu lain cerita lah. Tapi kalau namanya manusia, sama je lah. Apa yang beza-beza darah raja ke, darah sultan ke, darah presiden ke, semua yang anak ada. Jadi begitulah Nabi SAW dalam masa yang sama juga mendidik kepada umatnya supaya jangan merasa besar diri dengan kedudukan yang ada diberi oleh Allah Taala. Wa kana yajlisu baina ashabi mukhtalitan bihi ka'annahu ahaduhum. Nabi SAW duduk di tengah-tengah para sahabatnya bercampur gaul dengan mereka. Seolah-olah baginda sallallahu alaihi wasallam salah satu seorang daripada mereka. Lalu datang seorang gharib atau seorang asing dan tidak kenal mana satukah Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan mereka. Sehinggalah dia bertanya dan sehinggalah mereka meminta baginda sallallahu alaihi wasallam duduk di suatu tempat yang terasing. Ketika itu barulah orang gharib itu mengenalinya. Para sahabat telah membuatkan sebuah tempat duduk daripada tanah yang agak tinggi sedikit dan baginda sallallahu alaihi wasallam pun duduk di situ. Di sini banyak pelajaran. Pertama, sikap Nabi SAW. Tak ada nak besar-besarkan diri. Duduk dengan sahabat sama saja. Biasa saja. Tak ada orang yang tak kenal Nabi, tak kenal. Mana satu ni Nabi Muhammad SAW tak kenal. Sahabat sama saja dengan sahabat. Ini menunjukkan sifat Nabi SAW. Tidak ada nak membesar-besarkan diri. Walaupun dia Nabi Rasul Rasulullah Allah, tapi dia menganggap dirinya sama saja seperti sesama sahabatnya. Tetapi ada pula hikmahnya. Dan kerana orang tak kenal, kalau kira macam tu susahlah. Jadi Nabi berilah tempatnya duduk tinggi sikit supaya orang kata, oh itu yang duduk tempat tinggi sikit itulah Nabi. Jadi orang pun mudah kenal. Jadi dengan sebab itulah di sini, apabila kalau kita lihat dalam majlis-majlis, kalau tempat tuan guru itu diletak tinggi sikit, supaya memudahkan orang mengenalnya. Bukan pasal dia nak membesarkan diri, tidak.
tapi kemudahan. Seperti juga waktu Nabi SAW mengerjakan haji, suatu tawaf, waktu sa'i. Semua orang berjalan, tapi Nabi menunggang unta. Kenapa Nabi menunggang unta? Tak jalan saja. Supaya orang dapat mengenal, oh ini Rasulullah SAW. Oh ini cara tawafnya, tengok Nabi buat macam mana tu. Ini cara sa'i, tengok Nabi buat macam ni. Jadi supaya menjadi contoh kepada sahabat-sahabat. Sebab tak semua sahabat yang mendekati Nabi. Ada yang baru datang, ada yang baru masuk Islam. Ini antara tujuannya. Begitu juga kalau kita dalam majlis, kita letakkan tempat ustaz-ustaz atau ulama-ulama untuk sedikit-sedikit supaya dapat dikenali. Oh ini alim ulama kita. Oh ini ulama ustaz-ustaz kita yang habib-habib yang datang. Jadi mudahlah orang kenal. Itu tujuannya, bukan pasal nak megah-megah, tidak. Dan inilah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimahumullah, ya, kalau kira kita lihat kubur para alim ulama. Banyak orang persoalkan, kenapa ustaz kubur ulama-ulama ni, kubur wali-wali ni tinggi, besar-besar? Apakah ini tidak menyalahi daripada ajaran Rasulullah SAW yang suruh meratakan perkuburan? Dalam riwayat hadis Nabi radhiyallahu anhu diperintahkan untuk meratakan sekalian perkuburan. Jawapan kita itu memang pada asal Islamnya, supaya jangan kita jadikan kuburan itu berlumba-lumba untuk kemegahan. Ya, sama saja. Yang penting amalan orang itu yang dalam kubur itu yang penting, bukan yang kubur yang di atas untuk dimegah-megah. Tetapi kenapa kalau kita pergi ziarah kubur para ulama, para wali-wali Allah ditinggikan? Kalau tuan-tuan pergi ke Baitul Maqdis, kubur Nabi Musa alaihissalam besar. Kalau kubur Nabi Ibrahim besar, masya-Allah. Kenapa ini besar? Tujuannya supaya dapat orang mengenal. Kalau kira dalam satu perkuburan ada kubur ulama, orang pun datang, ni aku nak ziarah kubur ulama lah. Dia ulama ni dah 300 tahun dahulu meninggal. Ini banyak jasa dia kepada kita umat Islam, banyak kitab dia. Kita pun masuk ke tempat kuburan, mana satu kubur tak kenal. Cuba kalau kira dibangunkan, dibesarkan, ditempatkan tempat yang boleh mudah orang kenal, itu yang kau nampak pondok tu, yang kau nampak ada tempat yang besar tu, itulah kubur. Jadi tujuannya untuk mudah dikenali. Lainlah kalau kubur kita orang biasa, tak apalah, bukan orang nak datang ziarah kita pun, lebih-lebih anak cucu kita yang datang. Itu pun kalau nasib baik dia datang setahun sekali. Kalau dia pun sibuk, setahun pun tak datang. Contohnya, itu keadaannya. Dan lagi kenapa kita datangkan alim-alim ulama kita membolehkan kubur para ulama, para wali-wali Allah dan para nabi-nabi itu dibesarkan. Ini saya cakap ni kerana kalau tuan-tuan pergi tempat kubur makam mereka yang di mana-mana kita ziarah, semua besar-besar. Pertama, tadi kita dah sebut. Keduanya ialah kerana apabila kita ziarah makam mereka, kita rasakan kehebatannya. Sebab bila kita lihat kubur yang besar, kita berasa, orang yang besar darjatnya, orang yang hebat. Kita rasakan ketakziman, penghormatan kepada mereka. Cuma kalau kira kita melihat kubur yang tak ada apa, biasa. Kita dah memandang rendah. Bila memandang rendah kepada para nabi, memandang rendah kepada para awliya, memandang rendah para ulama, itu sudah kira berdosa. Sebab mereka ni kekasih Allah. Nampak tuan-tuan? Jadi sebab itulah di sini ulama telah mengarang kita khas. Kenapa kuburnya para anbiya, awliya dan salihin dan ulama dibesarkan? Ada di tujuan dia dan ada dia punya pensyariatannya, bukan menyalahi agama. Jadi dalam masalah agama ni kita tak boleh lihat pada satu hadis sahaja, bahkan banyak hadis yang perlu dikaji. Itulah disebutkan Nabi rahimahullah. Wa qalat lahu Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, makanlah kata dengan bersandar, demi Allah telah menjadikanku tebusan kanda. Kerana demikian itu lebih menyenangkan kanda. Jadi Nabi disuruh makan bersandar. Misalkan tengok ke ataupun kalau berkerusi, maka bersandar kerusi. Tapi Nabi tidak duduk di kerusi, contohnya Nabi duduk di atas tanah. Beliau bagi dia pun berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Siti Aisyah pun berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar kata-kataku itu, dan bagi dia sallallahu alaihi wasallam menundukkan kepalanya hingga dahinya hampir menjejah bumi. Kemudian bagi dia sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Malahan aku makan seperti hamba abdi makan, dan aku duduk seperti hamba abdi duduk. Hamba, macam mana hamba? Hamba ni duduknya tempatnya rendah. Jadi kalau macam tu, aku ni hamba. Hamba siapa? Hamba Allah. Jadi aku pun duduk seperti hamba duduk. Tak ada Nabi nak bercakap. Jadi kalau dari itu sunnahnya, tuan-tuan dan puan-puan, sunnahnya kalau kita makan, kita duduk di lantai. Sunnahnya. Dan kemudian kita tidak bersandar. Kalau kita makan di lantai, kadang-kadang kita makan berdiri, tapi kita bersandar, itu makruh. Kenapa? Kerana itu tunjukkan besar diri. Tapi bila kita makan, kita tunduk. Bila kita duduk kat lantai, itu kita nak ambil makan tu, kepala kita tunduk. Itu sunnahnya. Sebab itulah disuruh duduk kat lantai. Jadi bila kita makan, kita tunduk. Kalau kita duduk kat kerusi, kita tak tunduk. Masa kita angkat suatu terus ke mulut. Tapi bila kita duduk kat lantai, kita nak ambil suatu, kita rendahkan kepala. Ini sunnahnya. Kenapa? Seperti sifat seorang hamba. Nabi SAW lakukan. Jadi kalau sekiranya kita ni, Ustaz, kalau sekiranya kita duduk kat kerusi, sekarang semua rumah-rumah pun kita makan pun kat kerusi. Mana ada lagi orang makan kat lantai, melainkan kalau kenduri-kenduri tahlil kat masjid ke, kat surau. Tapi sekarang semua kalau rumah kat kerusi. Jawapan kita tidaklah haram. Tapi kita jaga. Jangan kita rasa megah. Kita rasa megah, kita duduk kerusi, jadi haram. Pasal sifat megah haram. Sombong, takbur. Kenapa? Sebab rezeki yang depan kita ni kurnia Allah. Jadi bila rezeki kurnia Allah, kita nak menunjukkan rasa syukur kita pada Allah, kita tunjukkan kehambaan diri kita dengan kita tunjukkan sikit badan kita. Ini hikmah yang tuan-tuan dan puan-puan. Jadi walaupun kita duduk kat kerusi, jangan kita makan bersandar, tapi kita makan dengan kita bungkukkan sikit badan kita sedang makanan. Itu antaranya supaya kita menghilangkan sifat sombong dan megah. Itu cara tuan-tuan dan puan-puan. Wa kana la yakulu ala khiwanin. Nabi SAW tidak pernah makan di atas talam dan tidak juga di atas tempat yang tinggi sehinggalah menemui Allah, yaitu sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Nabi SAW hanya makan di atas sofrah sahaja dan sikapnya yang tawadhu. Jadi di sini menyebutkan Nabi tidak pernah makan di atas talam. Allahu a'lam apa makna talam itu, apakah dimaksudkan tulang yang besar? Kalau itu dimaksudkan, maka dalam riwayat yang lain ada menyebutkan Nabi SAW makan dengan sahabat ramai. Selagi ramai lagi, banyaklah berkatnya. Itu yang Nabi sebutkan. Jadi kalau sekiranya Nabi SAW tak pernah makan di atas tanah, Allah alam apa maksudnya. Mungkinlah ya. Mungkin Nabi SAW dalam itu satu bahagian, kemudian dalamnya pula ada pinggan mangkuk lagi. Itu kemungkinan. Itu yang dimaksudkan Nabi tak makan atas talam. Macam kita sekarang kita berulang, ya, kita berulang atas dulang ke pinggan, mangkuk semua kita letak atas talam. Tetapi kalau sekiranya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam makan atas talam dengan sahabat-sahabat, memanglah bukan talam lah, kita nak kata talam pemulihnya itu dulang yang besar. Kalau dulu kita kahwin kita pakai sahan. Sekarang mana ada sahan, semua masing-masing tinggal sendiri-sendiri. Dulu sahat besar ataupun dulang. Sekarang pun ada juga kan, kalau setengah-setengah kalau kita pergi majlis kahwin yang masih lagi ikut cara lama ataupun majlis maulid Nabi SAW, makan kat dulang, ramai-ramai makan. Itu memang sunnah. Sebab bila banyak tangan, maka banyaklah berkatnya. Itu memang disuruh oleh Nabi SAW. Wa kana la yad'uhu ahadun min ashabi. Tiada seorang pun dari kalangan para sahabatnya dan juga selain mereka yang memanggilnya sallallahu alaihi wasallam, melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam akan menjawab dengan sabdanya labbaik, iaitu ya. Siapa saja panggil Nabi, Nabi jawab ya. Kenapa Ustaz ini pun nak sebut juga? Sebut kerana sifat orang yang sombong, orang panggil dia, kita tengok pula. Pasal apa? Kau nak cakap aku, datang sini lah. Kau nak panggil apa? Kau ingat aku ni siapa? Itu orang sombong. Orang besar-besar, orang yang megah dengan diri pangkat, orang panggil-panggil dia tak ada. Kau nak datang, main datang sini. Tapi Nabi tak kisah. Orang panggil ya Rasulullah, labbaik. Labbaik tu dalam bahasa Arab tu, ya. Dia jawab, tak ada diri aku, tak ada apa. Orang panggil aku, panggil lah aku, nak aku jawab. Panggil lagi. Inilah contohnya beberapa sifat tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana idza jalasa ma'an nasi takallamu bi ma'na al-akhirah akhara ma'ud. Apabila duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama orang-orang ramai dan juga mereka berbual mengenai perkara-perkara akhirat, baginda sallallahu alaihi wasallam akan turun berbual. Jika mereka berbual mengenai makan minum, baginda akan turun sama berbual mengenainya. Dan jika mereka berbual mengenai hal keduniaan, baginda sallallahu alaihi wasallam turun sama berbual mengenainya untuk menggembirakan mereka dan menunjukkan tawaduknya kepada mereka. Selagi tidaklah perkara itu berdosa. Ya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kata tidaklah orang yang agak memilih sangat. Memilih sangat tu macam mana? Ini berbuat dunia sudah berangkat ke jalan. Tak apalah kalau dunia tapi tidak berdosa, menceritakan bagaimana berniaga, bagaimana kita mengatasi masalah ekonomi. Tak apalah kita stop perkara yang baik. Duduk sama tak apa. Jadi tidaklah Nabi SAW, dia tu warang, kita kata pasal dunia saja dia tu tinggalkan. Nampak? Nabi tak mau tunjukkan dia punya kelebihan. Dia pun manusia biasa. Tapi manusia bukan seperti manusia. Ya, kerana baginda Nabi SAW derajatnya adalah lebih daripada sekadar sebagai manusia biasa. Tapi apa yang ditunjukkan dari sini, bagaimana sifat tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu yatanashaduna asy-syi'ra baina yadayhi ahyanan. Kadang-kadang para sahabat saling menasyidkan syair di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyebutkan perkara-perkara mengenai perilaku jahiliyah dan mereka ketawa. Baginda sallallahu alaihi wasallam tersenyum apabila mereka ketawa dan tidak menegur mereka kecuali mengenai perkara yang haram. Jadi kalau orang kata, ni Nabi lah, takkan kau nak baca syair pula, cerita-cerita zaman dulu-dulu sebelum kita masuk Islam, depan Nabi kau tak hormat. Tapi Nabi tak kisah. Kenapa? Selagi perkara itu harus. Ini adalah sifat manusia. Sifat manusia dia suka cerita zaman yang silam. Bila jumpa kawan, kau ingat tak dulu masa kita sekolah menengah dulu? Dia cerita sekolah menengah dah 30 tahun dulu. Kau ingat tak dulu masa kita duduk kat kampung ni? Jadi cerita-cerita. Ini begitulah. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Jadi kadang-kadang mereka bertemu-temu cerita tentang zaman-zaman jahiliyah sebelum mereka masuk Islam. Dan berada di hadapan Nabi SAW. Dan kadang-kadang kisah-kisah itu agak ketawa sikit, kelakar sikit. Nabi pun tak ada marah. Jadi menunjukkan Nabi SAW tidak ada orang kata protokol. Kalau depan Nabi tak boleh cakap ini tau. Kalau depan Nabi tak boleh. Tak ada. Selagi yang dibuatnya itu tidaknya haram, tak ada apa masalah. Kalau kita ini menteri ni apa ni tak tahu ni. Kau jangan cakap kau ni macam ni tau. Ni kena ikut protokol tau. Itu kita lah. Tapi Nabi SAW dialah manusia yang paling mulia. Tapi dialah manusia yang paling tawadhu. Masya Allah. Mudah-mudahan memberikan syafaat Nabi SAW. Allahumma ta'ala punya kita semua sifat tawadhu dan dibuatkan daripada hati-hati kita sifat-sifat megah kemuliaan takbur dan semoga jadikan kita daripada hamba-hamba yang dikasihinya. Amin ya rabbal alamin. Jadi kalau kita nak mulakan sifat tawadhu ni tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nak mulakan di luar ni mungkin berat masa kita dengan kawan, dengan kenalan, tapi kita mulakan yang pertama sekali dalam rumah tangga kita. Dalam rumah tangga kita mulakan sifat tawadhu. Tadi kita dah dengar bagaimana Nabi SAW kerjanya di dalam rumah ialah kerja keluar isterinya. Macam mana kerja isterinya? Bersihkan rumah, basuh pinggan makhluk, tolong di dapur. Kita mula daripada malam ini, kalau nak makan malam, sekejap lagi nanti kalau kita balik minum dapur, kita tak payah order lah. Kita pergilah ke dapur. Kita tolonglah bantu air. Ustaz, nanti dia kata apa hal laki aku ni? Tak apalah. Inilah kita nak berubah. Nak jadi orang yang berakhlak mulia. Sifat Rasulullah SAW. Dan demikian juga anak-anak kita, isteri kita, suami kita. Kita melafazkan perkataan-perkataan yang kuat sifat sombong. Macam mana nama sifat sombong? Kita melafazkan, maaflah. Kita minta maaf. Minta maaf dengan isteri. Malu lah. Tak apa, lapaskan. Lawankan tu sombong tu. Begitu juga isteri. Jumpa suami, salam tangan suami. Maaflah. Tak maaf dengan suami. Kenapa? Aku tak ada dosa. Takkanlah tunggu hari raya baru nak minta maaf.
Dosa ni macam-macam. Zahir batinnya mata kau berjeling, laki terasa hati, kau tutup pintu terhempas, pintu dan suami rasa kau marah. Ini semua pun kita tak perasan. Maaf tuan-tuan dan puan. Kita biasakan minta maaf. Kerana minta maaf ni membuang sifat sombong tersebut. Nak tambah lagi, nak supaya buangkan sifat sombong tersebut tu, kita dah kita salah dengan suami kita, I love you dari alamak. Allah Ustaz, ini zaman muda-muda dulu boleh lah. Zaman baru kahwin ini dah umur 80 tahun, dah 70 tahun, dah 50 tahun. Maaf tuan-tuan dan puan-puan. Agak-agak yang dah lama, I love you dah berapa tahun dah 5 tahun, dah 10 tahun. Allah, nanti tolong masalah amalkan ni every day. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa? Idza ahabba ahadukumul mar'a falyakhsirhu. Kalau kamu sayang seseorang, beritahu dia. Kenapa? Bila kita beritahu dia, kita buang sifat megah kita. Kerana bila kita menyebutkan kita kasih seseorang, kita sudah merendahkan diri kita. Kita tunjukkan kita kasih pada dia. Dan bila kita sebutkan kita kasih pada seseorang, kita sudah muliakan dia kerana kita kasih pada dia. Inilah sifat nak buang sombong takabur. Dan dengan perkataan kasih itu, orang yang dengar tu, dia punya hati pun sudah terus lembut, cair dah. Terus dia pun sayang pada, kalau suaminya sebut dia sayang suami, kalau isteri sebut dia sayang isteri, kalau anak sebut dia sayang anak. Cuba kita amalkan. Jumpa isteri kita pada malam ni, I love you dari laki yang bercakap I love you. Ustaz, apa nak jawab? Jawablah I love you too. Aku pun sayang kau. Macam tu lah. I love you. Okey. Apa okey pula? Jawablah. Ini dia tuan-tuan. Supaya kita buang sifat megah. Aku tak ada apa. Aku sayang isteri aku. Aku sayang suami aku. Jumpa anak-anak. I love you my daughter. I love you my son. Ini tuan-tuan. Supaya buangkan sifat megah. Bila ini sudah dapat kita amalkan, apa jadi rumah tangga? Rumah tangga kita pun aman-aman. Anak-anak pun tak ada marah ayah. Ayah pun tak marah anak. Suami dengan isteri pun tak ada gaduh. Kalau ada masalah sikit-sikit pun senang ada selesai. Sudahlah sayang, tak payahlah kita mesti di sini. I love you sayang. Habis. Apa nak cakap lagi? Nak di sini apa? I love you lah. Nampak tuan-tuan. Jadi dia ada rahsia dia. Dan inilah ajaran Islam kita tuan-tuan dan puan-puan. Kalau sekiranya kita dah sayang pada isteri kita, suami kita, kita sayang pada kawan kita, sahabat kita, kita ucapkan tak salah. Ustaz ni kawan kita, sahabat kita, takkanlah kita ucapkan. Nabi sebut kalau kamu sayang seseorang, beritahu dia. Apa perasaan sahabat kita? Orang ni sayang aku. Masya Allah, baiknya hati dia. Sudah tentu dia pun akan sayang pada kita. Itulah hikmahnya rahsia perkataan sayang yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Sebutkan supaya apa? Supaya melembutkan hati orang itu dan supaya juga menundukkan perasaan megah diri kita. Jadi dengan itu tak ada permusuhan. Lepas tu Nabi SAW sebutkan, fal yukhbirhu, hendaklah kamu beritahu kepada dia. Kalau kita tak beritahu, dia pun tak tahu, kita pun masih megah diri kita. Itulah hikmahnya bila kita menyebutkan kasih sayang. Tapi kalau lelaki dengan lelaki lah, kalau perempuan-perempuan, jangan salah orang pula dia cakap. Nak punya orang dia cakap love you. Hai, kena pelepah sendiri. Tapi jaga lemah lah ya. Yang kita cakap pun kena tepatnya juga. Jangan salah tepat ya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Fasal ini mengenai rupa bentuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana min sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qamatuhu annahu lam yakun bitawil ba'id. Di antara sifatnya diri Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah bentuk tubuhnya tidak panjang tinggi secara nyata, mana tak panjang menggalah ya. Tinggi dan tidak. Dan tidak pula pendek sangat. Maknanya sedang saja, tetapi lebih kepada raba'ah. Raba'ah iaitu kesederhanaan. Tidak panjang dan tidak pendek kelihatannya. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan bersendirian. Ini kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan sendirian. Di samping itu tiada siapa dari kalangan orang ramai yang berjalan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dianggapkan tinggi, melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kelihatan lebih tinggi daripadanya. Apa-apa. Ini hikmah Allah Ta'ala. Nabi sendiri taklah terlalu tinggi menggalah, tapi tidaklah pendek sedang. Tapi kalau beramai-ramai berjalan, walaupun ada sahabat yang tinggi,
Maka sahabat-sahabat bila tengok Nabi, Nabi lebih tinggi daripada sahabat yang tinggi itu. Kenapa? Sebab Allah nak tunjukkan kehebatan Nabi SAW. Oh, Nabi semua tunjuk dia. Tapi kalau Nabi siang seorang-seorang saja, orang tinggi, tak tinggi sangat. Sederhana. Inilah dia tuan. Allah Ta'ala yang jadikan demikian. Subhanallah. Macam mana boleh jadi macam tu? Itulah kuasa Allah Ta'ala dan inilah mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mungkin baginda sallallahu alaihi wasallam diiringi dua orang lelaki yang tinggi. Namun demikian baginda sallallahu alaihi wasallam lebih tinggi daripada kedua-duanya. Apabila kedua orang itu berpisah daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, mereka dikatakan tinggi, sementara Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan sederhana tingginya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, segala kebaikan itu dijadikan di dalam raba'ah, iaitu terdapat di dalam kesederhanaan. Itulah disebutkan dalam perempuan. Semua perkara yang paling baik ialah sederhana. Tetapi Ustaz ini rendah ni semua dijadikan oleh Allah, bukan kita yang pilih. Ya betul, itu dijadikan Allah dan itulah kelebihan yang Allah beri kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau dengan orang ramai, Nabi lah yang paling tinggi. Tapi kalau Nabi bersendirian, Nabi lah yang sederhana. Masya Allah. Ada pun warna kulit Nabi sallallahu alaihi wasallam putih berseri, hilang gemilang cahayanya. Yakni tiada sangat merah dan tiada sangat putih. Arti azharul laut menurut kata Imam Ghazali rahimahullah taala ialah putih berseri yang tidak kekuningan, tidak juga kemerahan dan tidak sedikit pun dari warna-warna yang lain. Jadi macam mana ya? Jadi putihnya tu bercahaya. Kita tengok wajah Nabi berseri lah. Nak kata merahan sangat tidak, nak kata kuningan sangat pun tidak, antara-antaranya. Dan itulah wajah yang bersegi cantik. Siapa saja yang tengok wajah Nabi akan terus jatuh cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim Allahumma ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kurniakanlah kami dapat mengantar wajah baginda Nabi kami yang kami kasih, yang kami ridhoi. Allahumma shalli wa sallim sebelum mati kami amin ya rabbal alamin. Abu Talib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam, menerangkan sifat anak saudaranya itu dengan berkata, warna kulit Nabi sallallahu alaihi wasallam itu putih, elok, memohon diturunkan hujan daripada awal dengan berkat wajahnya untuk menolong anak-anak yatim dan melindungi wanita-wanita janda. Jadi pokok sini Abu Talib menggambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam wajah itu putih, elok. Putih bukan kadar putih. Ada kadar putih itu tapi dia berbintik-bintik. Ada kadar putih itu kekuningan. Tapi putih yang cantik, elok yang cantik, yang berseri. Dan dengan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kemuliaan, keberkahan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dimohonkan kepada Allah agar diturunkan hujan, agar menjadi kebaikan untuk seluruh yang hidup, manusia dan haiwan, dan sebagai membantu juga kepada dengan berkatnya wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dimohon kepada Allah agar ditolongkan kepada anak-anak yatim dan wanita-wanita. Kenapa pula? Ini namanya tawasul. Tawasul itu apa? Bermohon pada Allah dengan keberkahannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkatnya wajah yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia, Kau pimpinlah kami ke jalan yang beridha ya Allah. Cahayakanlah wajah-wajah kami dengan cahaya Nabi-Mu ya Allah. Cahayakanlah hati-hati kami dengan cahaya nur makrifat-Mu ya Allah. Dan jadikanlah kami daripada hamba-hamba yang mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita bermohon pada Allah dengan tawasul, itu hukumnya harus pakai sunnah dalam isi mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Setengah para sahabat mensifatkan warna kulit Nabi sallallahu alaihi wasallam itu putih kemerah-merahan. Mereka berkata, putih kemerah-merahan adalah warna kulit baginda sallallahu alaihi wasallam yang terdedah kepada cahaya matahari dan angin seperti kulit wajahnya dan lehernya. Sementara putih bersih tanpa kemerah-merahan adalah warna kulit tubuh badan sallallahu alaihi wasallam yang dilindungi pakaiannya. Jadi di sini digambarkan kalau Nabi di bawah cahaya matahari, keputihan itu nampak kemerah-merahan, nampak lagi berseri dia.
Tapi kalau tidak dikenakan cahaya matahari, seperti dalam rumah ataupun tubuh badannya tertutup dengan pakaian, maka dia putihan yang berseri, yang tidaklah sangat kemerah-merahan. Wa kana araquhu sallallahu alaihi wasallam wajhi kallu'lu'. Peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam di wajahnya kelihatan seperti butir-butir mutiara, lebih wangi daripada kasturi yang amat harum baunya. Jadi sini kalau peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti peluhnya ahli syurga. Ahli syurga bagaimana peluhnya? Peluh yang ahli syurga itu wangi. Jadi kita dalam syurga seperti mana dalam hadis sebut, kita tidak ada buang air besar, tak ada buang air kecil. Makan sebanyak-banyak, makan minum. Habis keluar kat mana? Dia keluar daripada peluh kita. Peluh kita keluar dia pula baunya harum, lebih harum pada bau kasturi. Itulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berpeluh, selain daripada peluh tu bau harum, peluh dia tu macam mutiara-mutiara pula. Subhanallah. Kilat cantik bercahaya-cahaya. Subhanallah. Inilah dia kemuliaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi dia adalah manusia, tetapi bukan seperti manusia biasa. Apakah sama batu permata dengan batu yang di tepi jalan? Tak sama. Dua-dua batu. Orang kata, ya Ustaz, ini kenapa kita nak agung-agungkan Nabi? Nabi kan manusia biasa. Manusia, tapi bukan seperti manusia biasa. Apakah sama batu insan berlian yang berharga berjuta $, dengan batu tepi pasir, tepi tanah, tepi jalan? Sama. Sama. Tapi kedua nama yang batu, tapi tak sama nilai bentuknya. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Rasulullah SAW tawadu rendah diri, sama macam manusia biasa, tapi dialah manusia yang dimuliakan oleh Allah. Adapun rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah rajulus sya'ri, iaitu elok vertikal, tidak kerekut dan tidak terlalu keriting. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam mengikatnya, dia mengikut seolah-olah jalinan pasir. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam rambutnya tu dia macam orang kata keriting sikit, tapi bukan keriting berkedut-kedut sangat, tapi begitulah macam gelombang rambut itu. Subhanallah, cantik Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi sikat rambut itu, rambut dia ikut saja bagaimana sikat itu melalui, tidak tersangkut, tidak kusut dan tidak terikat-ikat seperti keriting. Kalau kita kata keriting sangat itu macam orang ikut, itu keriting sangat. Tapi tidaklah pula lurus macam kita saja, tapi ada sedikit keindahan di itu. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qila kana sya'ruhu yadribu mankibai. Setengah sahabat mengatakan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam menjejak kedua belikan baginda. Belikan tu kat mana? Tak tahu pula. Dan kebanyakan riwayat mengatakan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam menjejak hujung sebelah bawah kedua telinga baginda, bawah telinga kita ni. Jadi sampai telinga. Sampai sini saja Nabi rambut. Kadang-kadang baginda sallallahu alaihi wasallam menjadikan rambutnya itu 4 belahan, yang mana setiap copek telinga kelihatan di antara 2 belahan. Kadang-kadang pula baginda sallallahu alaihi wasallam membuatkan rambutnya berada di atas kedua-dua telinganya, yang menyebabkan rambut itu kelihatan bercahaya-cahaya. Jadi bila Nabi belah, Nabi belah, rambut itu dibelah 2. Habis disebut belah 4. Jadi kita tak dapat gambarkan macam ni kalau belah 4. Tapi kalau belah 2 itu dia belah ke tengah dan diletakkan rambutnya sebelah kanan dan kiri, tertutup pada telinganya. Itu tak ada rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini alim-alim ulama memberikan itu isyarat rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya ada 3 macam. Pertama, panjang sampai ke bahu. Keduanya sampai ke topeng telinga, itulah kebiasaannya. Yang sampai ke bau ini kadang-kadang disebutkan demikian kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berkesempatan untuk nak memotong rambut kerana kesibukannya dalam medan-medan peperangan. Maka dengan sebab itulah berlaku demikian. Tapi asal saja terurus. Kalau sekiranya orang yang kata Ustaz kan itu sunnah Nabi nak rambut sampai ke bau, boleh tak? Boleh. Tapi dengan syarat kena pakai serban lah. Kenapa? Bila apa tak pakai serban, dia orangnya perempuan pula. Nampak? Nabi SAW memang sampai ke bau, tetapi pakai serban. Sebab itu ada masa-masa Nabi yang dalam kita kata peperangan, perjuangan. Tetapi kalau sekiranya kita dapat elakkan, umpama kita pakai kopiah atau kita pakai tombok, ini orang lelaki, apalah, pokoknya harus boleh. Dan keduanya, kalau sekiranya biasa macam sekarang biasa Nabi dalam kota Madinah tak ada keluar mana-mana, Nabi biasa sampaikan ke topik telinga. Dan kalau nanti pergi haji atau umrah, Nabi sallallahu alaihi wasallam botak terus. Itu memang
3 cara rambut Nabi. Jadi di sini tuan-tuan dan puan rahimakumullah, kalau sekiranya ada orang yang menyimpan rambut panjang sampai ke bau, dengan niat dia ikut sunnah Nabi SAW, maka hukumnya memang dapat pahala sunnah, harus, cuma kena jagalah jangan sampai dia menyerupai kaum wanita. Uban Nabi sallallahu alaihi wasallam di kepala dan di janggut sebanyak 17 helai sahaja, tidak lebih dari itu. 17 helai uban. Subhanallah, apakah hikmahnya ya? Menurut riwayat Anas radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dan di kepala serta di janggut baginda sallallahu alaihi wasallam terdapat tidak sampai 20 helai rambut yang putih. Itu juga Nabi. Jadi Nabi rambut sentiasa hitam, cantik, subhanallah, walaupun umurnya sampai 63 tahun. Nabi SAW seorang yang paling elok wajahnya dan paling berseri-seri. Tiada siapa yang menggambarkannya melainkan menyerupakannya dengan bulan pada malam purnama 14. Sebab tu bila kita dalam baca marhaban apa kita baca Tala'al badru alaina. Apa makna badru? Badru itu maknanya bulan purnama. Jadi kalau sekiranya Tala'al badru telah terbitlah bulan purnama. Jadi Nabi SAW wajahnya itu bercahaya seperti bulan purnama. Sampai Siti Aisyah radhiyallahu anha menyebutkan, apabila Nabi SAW datang ke rumah kami, maka terkeranglah rumah kami, tak perlu lagi kepada lilin atau lampu atau sebagainya. Subhanallah, Nabi punya cahaya wajahnya itu. Keredaan dan kemarahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat dilihat pada wajahnya karena amat hening, yaitu kerana kejernihan dan kesucian kulitnya. Para sahabat mengatakan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah seperti mana yang disifatkan oleh sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu dengan katanya, dia memang dipercayai yang menyuruh kepada kebaikan. Wajah yang seperti bulan purnama 14 yang menghapuskan kegelapan malam. Jadi maknanya di sini tuan, kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam marah, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam marah tidak dengan suara, tapi wajah Nabi nampak kemerahan. Kenapa nampak kemerahan? Kerana kulit Nabi halus. Jadi bila orang tu kulitnya halus, nampak bila darah tu melalui dengan penuh, nampak kemerahannya. Inilah antara keindahan kecantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wajah Nabi seperti mana kita sedang bakar, menerangi waktu malam. Maknanya dah cukuplah dengan wajah Nabi itu menerangkan kita. Wa yamshi huwaina bi ghairi tabahtur. Baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan perlahan dengan langkah yang sederhana tanpa berlenggang. Tanpa berlenggang itu maknanya tanpa dengan sombong. Jalan sederhana. Sunnatnya bila kita berjalan, jalan itu tidak kelam kabut dan tidak dengan kemegahan, jalan dengan tawadhu, perlahan sederhana. Itu sunatnya lah. Kalau kita dah terlambat, langkah pun juga ya, itu lagi juga ya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku seorang yang paling menyerupai Nabi Adam alaihissalam. Semoyangku Nabi Ibrahim alaihissalam seorang yang menyerupaiku, dan dari segi kejadian dan akhlak. Jadi ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan paling menyerupai Nabi Adam alaihissalam. Jadi kita dapat gambarkanlah bagaimana Nabi Adam alaihissalam keindahannya, begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam keindahan. Kalau kita dengar kisah Nabi Yusuf alaihissalam cantiknya begitu hebat, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih cantik dari Nabi Yusuf. Dan Nabi Ibrahim alaihissalam, datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih mirip kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam rupa dan akhlaknya. Akhlak Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebab tu di sini antara kelebihannya Nabi Ibrahim alaihissalam, kemuliaannya ialah bahawa lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada keturunannya. Biasanya kita merasa mulia, merasa bangga dengan keturunan datuk ini. Tapi ini terbalik. Kenapa? Nabi Ibrahim alaihissalam mendapat rasa kemuliaan dan keagungannya dengan kerana lahirnya Nabi yang sangat mulia daripada keturunannya. Ini persoalan. Itulah di sini kita melihat bagaimana kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku mempunyai 10 nama di sisi Tuhanku.
Akulah Muhammad, akulah Ahmad, akulah Mahdi, yang denganku Allah menghapuskan kekufuran. Aku Al-Aqib, yaitu dia Nabi selepasku. Aku Al-Hashir, yaitu Allah menghimpunkan seluruh hamba-Nya pada masa pada hari kiamat di atas tapak kakiku. Apa maksud di atas tapak kakiku? Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam lah yang memohon kepada Allah supaya dimulakan perhitungan di pada mahsyar. Jadi seolah-olah berlakunya mahsyar itu dengannya keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan di atas tapak kaki. Aku Rasulul Rahmah, Rasul membawa rahmat, Rasulul Taubah, Rasulnya membawa taubah, dan Rasulul Malahid, Malahid yaitu yang membawa cerita akan apa yang akan berlaku di hari kiamat nanti. Dan Al-Muqaffa yaitu yang mendahului sekian manusia. Dan akulah Al-Qustam, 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 ya, Al-Qustam Allah Allah. Mengikut kata Abdul Bukhari arti Al-Qustam itu disebutkan ialah Al-Kamil Al-Jami', yaitu yang sempurna lagi bersifat dengan semua sifat kamalan atau segala sifat yang terpuji. Itulah mana Al-Qustam. Jadi itulah dia sepuluh nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau pergi ke kota Madinah Munawwarah, kita kalau masuk Masjid An-Nabawi, maka kita akan dapati daripada mula pintu masuk yang pertama setelah kanan kiblat yang dinamakan pintu Babus Salam, dituliskan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk kotak, kemudian dituliskan pula sallallahu alaihi wasallam. Dan kotak lagi kemudian sallallahu alaihi wasallam. Daripada pintu masuk yang sebelah kanan pintu Babus Salam sampailah keluar kita pada pintu Babul Bakri, semuanya ada 200 nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya dalam Al-Quran, antaranya dalam hadis, antaranya lagi dipuji oleh Allah dan Rasul, dipuji oleh Allah dan juga oleh sahabat-sahabat bersesuaian dengan sifat akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti dalam Quran, ya Muzammil, ya Mudaththir, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti juga dalam Quran yang menyebutkan Taha, Yasin, itu juga nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan-puan ya. Cuba nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Ustaz kenapa pula disebut sini 10? Kemungkinan hadis ini bagaimana dalam perbincangan hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam membicarakan sesuatu perkara pada awal perkara, awal masa kenabian. Maka pada masa itu baru diberitahu 10. Pada akhirnya memang Nabi lebih daripada itu, dan ini tidak mustahil. Begitu juga nama-nama Allah Ta'ala yang kita dimaklumkan ialah 99. Tetapi nama Allah lebih dari 99. Cuma yang riwayatkan hadis Asmaul Husna 99. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, di sisi ulama Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai yang lebih dari 10, bahkan semua kemuliaan adalah daripada nama Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala Allahumma ya Allah. Kami bermohon pada-Mu ya Allah dengan kemuliaan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan nama-nama kemuliaan yang Kau telah anugerahkan kepada baginda Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami dari hamba-hamba yang beribadah. Tanamkanlah iman dan takwa dalam hati kami. Buangkanlah dari hati kami sifat riya, sifat sombong, sifat pegal, sifat takbur dan sifat-sifat yang tercela. Buangkanlah dari hati kami nafsu amarah dan lawamah dan muhammad. Isikanlah hati kami dengan sifat-sifat nafsu mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Isikanlah hati kami dengan sifat ikhlas, ridha, syukur, sabar, tawadhu dan sifat-sifat yang Kau ridai. Allahumma ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembuhkanlah penyakit-penyakit zahir kami dan batin kami. Sembuhkanlah penyakit saudara mara kami, adik-beradik kami, isteri, suami kami, anak cucu kami, ibu ayah kami, dan beri permohonan doa dari kami. Allahumma ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, selamatkanlah umat Islam di mana-mana mereka berada, khususnya mereka yang menghadapi dalam peperangan, amankanlah peperangan
peperangan maupun di India, maupun di Syria, maupun di Palestin, maupun di Yaman, maupun di Afghanistan, di Pakistan, di mana-mana ya Allah. Selamatkanlah umat Islam, satukanlah mereka kembali pada ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jauhkan mereka dari persekitan dan penumpahan darah. Allahumma ya Allah, ya Allah, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selamatkanlah negara kami dari segala puting beliau, bertawaf, berbumi, tsunami dan segala-galanya yang dibimbangkan. Ya Allah, jadikanlah kami hamba yang lebih baik. Murahkan rezeki kami halal lebih diberkati. Mudahkanlah kami untuk dirikan perintah-perintahmu dan meninggalkan larangan-laranganmu. Jadikanlah kami benci kepada dosa dan maksiat ya Allah. Jadikanlah kami cinta kepada-Mu, cinta kepada Rasul-Mu, cinta kepada para kekasih-kekasih-Mu dan cinta kepada amalan-amalan yang Kau ridai. Allahumma ya Allah, jangan Kau matikan kami seseorang pun, melainkan Kau matikan kami dalam kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW, izinkanlah kami untuk bersama-sama dengan Nabi kami dalam syurga Firdaus ya Allah. Izinkanlah kami bersama-sama dengan Nabi kami di padang mahsyar ya Allah. Izinkanlah kami bersama-sama dengan Nabi kami di bawah bayangan arasy yaumul qiyamah. Demikian juga bersama-sama ibu ayah kami dan teman kami, keluarga kami, anak istri kami dan setiap murid-murid kami ya Allah. Satukanlah semua kami di bawah bayangan arasy bersama Nabi kami Rasulullah SAW. Satukanlah kami semua di dalam syurga Firdaus bersama Nabi kami Rasulullah SAW. Ya Allah, dengan berkat Nabi SAW, kabulkan Kau ya Allah, dengan berkat Nabi SAW, kabulkanlah semua hajat dan hadirin-hadirannya majlis ini. Kabulkanlah segala hajat mereka. Lepaslah mereka pada hutang-hutang ya Allah. Lepaslah mereka pada masalah-masalah hidup. Lepaslah mereka kesulitan hidup. Lepaslah mereka daripada kesusahan hidup. Lepaslah mereka daripada segala penyakit-penyakit yang dibimbangkan. Lepaslah mereka daripada segala fitnah di dunia dan akhirat. Demikianlah Allah, selamatkan kami, selamat di dunia dan selamat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan, maaf jadilah ya kalau sekiranya kata masa terus perasaan yang segala yang benar dari Allah, salah silap kepada kelemahan diri saya sendiri. Dan sebelum saya kita bersama di sini, tuan-tuan dan puan, dapat beberapa pengumuman di sini. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, pada pelajaran kita kira kali ini yang sudah hampir selesai ini, kalau sudah selesai akan kita janjikan kita hitam yang telah ditulis oleh Halimah bin Umayyah, seorang ulama tasawuf besar yang bermakam di Kahirah di Mesir. Dia tuan-tuan dan puan rahimahullah, kita di kampus dapur kita order dan sudah pun sampai di tanah air kita di semula, cuma masih lagi dikatakan di tempat godangnya. InsyaAllah pada bulan depan mudah-mudahan dapatlah kitab itu dan kita akan menggunakan kitab itu di samping kita selesaikan kitab ini insyaAllah. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan yang mungkin ada yang terlepas pelajaran kitab Sirah Salihin juzuk pertama dan juzuk ketiga. Juzuk pertama ialah mengenai fikih dan tauhid dan juzuk ketiga ialah mengenai kita katakan tasawuf. InsyaAllah saya akan memulakan kelas yang baru untuk kita membaca kitab Sirah Salihin juzuk pertama dan juzuk ketiga ini. Kelas yang baru itu akan dimulakan pada hari Jumaat ini tuan-tuan dan puan ya, hari Jumaat, tetapi dia berwaktu jam 11 pagi sampai 12 tengah hari. Ini kemungkinan kalau kawan-kawan yang tak bekerja, yang mungkin kerjanya kerja yang arti makan restu ya, ataupun mungkin dia kerja shift malam, setiap hari dia pergi. Ini tuan-tuan dan puan, kelas ini saya akan pimpin bermula pada hari Jumaat ini insyaAllah 7 hari bulan Mei ini, iaitu bertempatnya di 6 hari bulan Mei. 6 hari bulan Mei bertempatnya di Masjid Darul Aman ya, dekat sini sajalah ya, pada jam 11 pagi sampai jam 12. Jadi kalau tuan-tuan dan puan nak solat Jumaat pun dah bolehlah solat Jumaat. InsyaAllah, iaitu bermula pada hari Jumaat ini. Kalau kira kita mungkin tak dapat langkah kerana kita bekerja, sampaikanlah berita ini kepada semua kawan-kawan kita. Jadi mereka pun dapat manfaat, ya, dapat pelajaran. Ya. Dan demikian juga tuan-tuan dan puan rahimahullah, insyaAllah pihak kami MHDS Moral Human Development Society akan mengadakan satu perkhidmatan belia yang dinamakan Aku dan Dia. Ini siri yang ketiga tuan-tuan dan puan ya. Siri ketiga ini akan kita adakan pada tanggal 3 bulan 6 bulan Jun sampai 6 bulan 6, ada 3 hari 3 malam bertepat di Masjid An-Nahim.
Jadi ini terbuka untuk belia antara 13 sampai 17 tahun. Waktu cuti sekolah, mungkin ada anak kita cuti sekolah, tak ada apa-apa aktiviti, kita masukkanlah ini first come first serve, ya. Bila dah penuh, kita akan tutup. Bayarannya ialah $35 per orang. Sebenarnya dia lebih pada $35, tetapi disubsidi oleh pihak persatuan MHDS demi untuk kita menghibit anak-anak muda kita ke jalan yang diridhai Allah. Dan demikian juga tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insya-Allah pada hari Ahad ini, yaitu 8 hari bulan, hari Ahad ini akan ada syarahan yang akan saya sampaikan di blok 904 bertempat di Tampines Street 21. Tampines Street 21. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan yang memang berdekatan di sana dan tidak pula ada apa-apa masalah, ya, silakanlah bawa keluarga, ya, mudah-mudahan dapat kita menghayati akannya kisah Nabi kita Sayyidina Muhammad Rasulullah SAW beserta dengan qasidah yang akan kita sertakan bersama. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insya-Allah sebagaimana pertanyaan di sini, kebanyakan masyarakat Islam kita tidak memperdulikan solat itu masa bekerja. Ada yang berkata bekerja pun ibadah dalam Islam, itu pun wajib. Boleh Ustaz jelaskan? Jawapan tuan-tuan dan puan, bahawa kerja ni ibadah, tapi dia bukan ibadah yang asli. Maksudnya dia ibadah kalau niat itu mencari rezeki yang halal untuk memenuhi kewajiban yang diperintah oleh Allah terhadap keluarga yang telah diamanahkan. Itu memang ibadah. Tetapi ibadah yang pertama, yang utama ialah ibadah yang telah difardukan Allah, iaitu sembahyang. Sehingga Allah Ta'ala telah meletakkan kewajiban sembahyang itu berwaktu. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya sembahyang itu telah diwajibkan atas orang beriman pada waktu-waktu yang telah ditetapkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, sembahyang itu tak boleh kita lambatkan, ya. Kalau sekiranya sesiapa yang sengaja meninggalkan sembahyang sampai habis waktu dan dia qada dalam satu hadis, maka dia akan duduk dalam neraka selama satu khutbah. Satu khutbah itu ialah 80 tahun. Dan satu hari dalam neraka seperti 1000 tahun di dunia. Na'udzubillah min dzalik. Kalau yang dah terlepas-lepas itu tidak bertaubat, insya-Allah Allah pun Maha Pengampun. Usahalah supaya jangan kita melengah-lengahkan sembahyang sampai keluar waktu. Dan tuan-tuan dan puan-puan, sesiapa yang sudah menghadiri seminar Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah 2 minggu yang lepas, alhamdulillah seminar itu telah kami rakamkan dan telah pun ada DVD rakaman itu yang sudah pun kita edarkan. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan yang terlepas daripada seminar tersebut dan ingin mendapatkannya, atau yang sudah menghadiri tapi ingin mendapatkan juga DVD ini, bolehlah tuan-tuan dapatkan hanya dengan harga $15. Kalau mereka yang sudah dapatkan buku seminar itu, maka mereka tak diberikan buku. Tapi kalau mereka yang belum mendapatkan buku seminar, kalau masih lagi stok ada, akan kami berikan kepada mereka yang membeli DVD ini. Jadi silakan tuan-tuannya, tapi yang belum dapat itu,